Hendrick Dos Santos dipinjamkan ke klub Liga 1 Vietnam, Ho Chi Minh City FC. Selepas pemain tengah import JDT, Jalil Elias secara sahnya dipinjamkan ke klub Liga 1 Argentina, Vélez Sarsfield. Kini seorang lagi pemain tengah kebangsaan, Hendrick Dos Santos bakal dipinjamkan ke klub Liga 1 Vietnam, Ho Chi Minh City FC. Beliau yang menyertai JDT pada musim lepas sebagai pemain naturalisasi dari Penang FC memainkan peranan penting dalam skuad Harimau Selatan musim lepas sehingga berjaya merangkul ke semua piala domestik dan berjaya membawa JDT memenangi Liga Super Malaysia 10 kali berturut-turut. Musim ini beliau hanya tampil sebanyak 2 kali dalam saingan Liga Super apabila tempat beliau diambil oleh Herberti Fernandes. Pinjaman ke klub Liga 1 Vietnam sudah pasti akan memberi lebih minit permainan buat beliau dan langkah ini memberi ruang kepada pemain baru yang bakal menyertai JDT pada jendela perpindahan kedua. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.